Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Jadi, uh, untuk sesi kali ini, jom pasak sejarah bersama cikgu. Cikgu mengenai bab 9 Tingkatan 5 iaitu Malaysia dalam kerjasama antarabangsa. Dan untuk sesi kali ini, cikgu akan fokus kepada 9.2.2 iaitu mengenai Malaysia dalam pertubuhan antarabangsa. So, tanpa buang masa lagi, jom kita pasak sejarah bersama cikgu untuk tajuk ni. Dalam topik ni yang akan kita sentuh eh, dalam pertubuhan antarabangsa, eh, kita uh, go through dulu satu persatu yang akan kita sentuh hari ini, Iaitu yang pertamanya ialah Commonwealth dan yang kedua adalah pertubuhan bangsa-bangsa bersatu ataupun PBB. Dan yang ketiga adalah pertubuhan negara-negara berkecuali ataupun NAM. Yang keempat negara-negara satan dan akhir sekali yang kelima ialah pertubuhan persidangan Islam iaitu OIC. Okey, jom kita tengok dulu tentang pertubuhan Commonwealth. Pertubuhan Commonwealth ni telah dibentuk eh pada tahun 1931 di mana anggota untuk pertubuhan Commonwealth ni ialah terdiri daripada negara bekas tanah jajahan Britain yang telah merdeka. Ha, maksud contoh macam negara kita pun bila kita merdeka nanti kita pun join juga Commonwealth ni. Dan uh, Commonwealth ni kalau kita lihat keanggotaan ahli dia ada 54 buah negara maju dan negara sedang membangun ha, campur lah campur semua kiranya ada 54 buah negara. Dan Secretariat Commonwealth telah ditubuhkan pada tahun 1965 dan ibu pejabatnya adalah di London. Uh, sebelah ni merupakan lambang eh lambang uh, kita kata logo Commonwealth manakala uh, di bawah ni pula menunjukkanlah negara-negara yang menjadi anggota uh, Commonwealth ni termasuklah juga negara kita di sini eh kalau kita tengok kan Malaysia kan uh, Malaysia pun warna biru juga maksudnya apa uh, tergolong di dalam negara Commonwealth okey jadi jom kita tengok uh, dengan lebih lanjutlah mengenai Commonwealth Okey, matlamat, apa matlamat Commonwealth ni? Kenapa Commonwealth ni ditubuhkan? Aa, yang pertamanya adalah untuk membina semangat setia kawan. Pada waktu ni dah tak adalah zaman penjajahan ke apa. Aa, jadi pada waktu ni adalah untuk mewujudkan kita kata kerjasama yang baiklah antara negara. Oleh sebab tu, matlamat yang pertamanya adalah untuk membina semangat setia kawan. Manakala yang kedua pula ialah untuk mewujudkan kerjasama. Aa, kerjasama dalam pelbagai bidang lah sama ada dalam ekonomi, dalam sosial aa, dan sebagainya aa, Jadi itulah itu dua matlamat dia eh. Yang pertama untuk membina semangat setia kawan Dan yang kedua adalah kerjasama dalam pelbagai bidang Dan negara Commonwealth ni secara tak langsung bila kita join Commonwealth ataupun kita sertai Commonwealth Secara tak langsung eh kita telah perbaiki memberi kebaikanlah kepada negara kita apabila negara Commonwealth ni akan membantu kita negara kita Malaysia ni dalam memelihara keamanan dan kedaulatan negara. contoh pada peringkat awal selepas kita merdeka tu, kita masih lagi berada di bawah ancaman komunis akan perjuangan Parti Komunis Melayu selepas mereka ni maksudnya kita masih lagi uh, adanya uh, kita kata ancaman daripada Parti Komunis Melayu ni. Jadi di sini kita boleh lihatlah di mana uh, bila kita serta Commonwealth kita akan dapat lihat di mana tentera-tentera Commonwealth pun nanti banyaklah yang membantu kita sepanjang kita hadapi masalah ni. Malah selepas kita merdeka juga sebenarnya kita telah buat satu perjanjian pertahanan eh antara Malaysia dengan Britain, Australia dan juga New Zealand di mana dalam perjanjian pertahanan ni uh, kita akan uh, telah dijanjikan uh, akan diberi bantuan jika kita diserang oleh mana-mana pihak. Ah uh, ini kiranya itu yang kita kata secara langsung bila kita sertai Commonwealth ni, dia dia akan dapat lah keamanan dan kedaulatan negara kita terutamanya lah daripada ancaman-ancaman luar. -ancaman Okey, kemudian kita lihat pula pada faedah. Eh. Apa faedah yang kita dapat apabila kita sertai Commonwealth. Okay. Yang pertama, faedah pertama ialah kita uh, ada kerjasama pertahanan dengan negara Commonwealth. Macam cikgu cakap tadi lah, uh, jika kita hadapi masalah ke apa, jaman uh, dalam negara kita, uh, maka kita akan mendapat kerjasama ataupun bantuan pertahanan daripada negara Commonwealth. Yang keduanya ialah mesyuarat ketua-ketua kerajaan Commonwealth ataupun kita kenali dia sebagai COGEM. Uh, COGEM ni diadakan setiap dua tahun. Ha, maksudnya kat sini, bila adanya mesyuarat ketua-ketua kerajaan Commonwealth ni, secara tidak langsung lah dia telah memberi peluang kepada kita Malaysia ni dalam membincangkan hal-hal kepentingan bersama. Ha, maksud kepentingan bersama lah yang eh, bukan jadi melibatkan negara kita tapi melibatkan apa? Negara anggota yang lain. Ha, kemudiannya kita ada pengisytiharan deklarasi langkawi di mana dalam deklarasi langkawi ini dia berkaitan mengenai tanggungjawablah untuk mengawal dan mengatasi masalah pencemaran. Malah Malaysia juga kalau kita lihat di sini ya, eh, lantang bersuara lah terutamanya penentangan terhadap dasar apatik yang berlaku di Afrika Selatan. Dan ini yang kita lihatlah di mana penyalahgunaan hak asasi manusia. Ha, kalau nak tahu kalau rasa apatik ni kita kata yang paling mudahnya adalah diskriminasi berdasarkan warna kulit. Okey, selain daripada tu, kita lihat pula kepada ekspor Malaysia. Ekspor eh. Malaysia ke negara-negara Commonwealth ni terutamanya kepada Britain lah. Kita dapat cukai yang rendah. Jadi kita untung lah kita pada waktu ni bila kita ekspor kepada negara Commonwealth ataupun kepada Britain ni. So, cukai kita adalah rendah. Ha, namun ini tak tak selamanya lah apabila kes mewaan ini mula ditarik balik selepas Britain menjadi anggota Pertubuhan Kesatuan Eropah ataupun EU. Uh, ha, bila uh, ha, Britain jadi je, ha, kita kata anggota kesatuan Eropah ni, ha, kita lihat keistimewaan ni dah tak ada dah. Cukai kita dah tak adalah serendah macam dulu. Dan selain daripada itu, adanya rancangan Colombo. Melalui rancangan Colombo ni, ha, kita dapat lihat ha, di mana dia telah menyediakan ha, kita kata teknikal dan beasiswa lah dalam bidang pendidikan. Ha, maksudnya dia memberi latihan teknikal dan beasiswa dalam bidang pendidikan. Dan kemudiannya kita lihat pula di mana uh, Malaysia buat ulung kalinya kita telah berjaya menganjurkan sukan Commonwealth pada tahun 1998. Ha, ini antara kejayaan kita juga lah di dalam Commonwealth ni apabila kita terpilih untuk menganjurkan sukan Commonwealth tersebut. Ha, jadi di bawah ni menunjukkan kan, lambang semasa kita menjadi uh, tuan rumah untuk sukan Commonwealth. Uh, ini adalah kita kata uh, maskot kita pada waktu ni dan ini merupakan logo untuk sukan Commonwealth tersebut. Okey, itu tentang Commonwealth. Kan? So kita dapat lihat sini dari segi latar belakang dia dan apa yang Malaysia dapat apabila kita sertai Commonwealth. So sekarang kita lihat pula tentang pertubuhan bangsa-bangsa bersatu -bangsa iaitu PBB. PBB ni ditubuhkan secara rasmi je lah pada tahun 1945 selepas Perang Dunia Kedua. PBB ni ditubuhkan bagi menggantikan Liga Bangsa. Sebab kita tahu Liga Bangsa ni sebenarnya kita kata gagal lah akhirnya dia telah dibubarkan sebab Liga Bangsa ni ditubuhkan selepas perang dunia pertama. Tapi Liga Bangsa ni tidak dapat mengawal uh, berlakunya uh, ataupun meletusnya perang dunia kedua, menyebabkan peranan Liga Bangsa ni kita kata gagal kat situ. Akhirnya dia telah dibubarkan. Uh, jadi selepas perang dunia kedua Aa, maka ditubuhkan pula pertubuhan bangsa-bangsa bersatu ni iaitu PBB bagi menggantikan Liga Bangsa tadilah. Dan ibu pejabat asalnya adalah di San Francisco. Aa, tapi kemudiannya berpindah ke New York pada tahun 1946. Pada peringkat awalnya, keanggotaan PBB ini hanya 51 buah negara anggota saja. tetapi pada tahun 2002, ia telah bertambahlah menjadi sebanyak 189 buah negara Ha, bila Malaysia join PBB, Malaysia join PBB selepas kita mereka selama lima tujuh tu, ha, lepas tu kita pun join PBB juga. Bila kita menjadi anggota PBB ni, setiap negara anggota dia harus akulah dengan piagam PBB iaitu satu perjanjian antarabangsa yang menggalurkan prinsip-prinsip atas hubungan antarabangsa. So kita akan lihat nantilah matlamat PBB ni ya. Apa matlamat PBB ni? Okey. Untuk uh, kita tengok satu-satu, uh, ada empat matlamat utama PBB di sini. Di mana yang pertamanya adalah untuk menjaga keamanan dan keselamatan dunia. Itu yang pertama untuk jaga keamanan dan keselamatan dunia. Yang keduanya adalah untuk menggalakkan hubungan berbaik-baik dengan negara anggota. Ha, jadi jaga keamanan. Sekarang berbuat baik dengan semua negara anggota. Dan yang ketiga, bekerjasama dalam menyelesaikan masalah antarabangsa. Ha, ini bagi melindungi hak asasi manusia tak kira warna kulit ke, bangsa, agama dan sebagainya. Ha, jadi itulah yang ketiga. Manakala yang keempatnya ialah menjadi pusat bagi mengharmonikan tindakan negara-negara anggota. Jadi ini matlamat PBB ya, yang pertama untuk jaga keamanan dan keselamatan. Yang keduanya menggalakkan hubungan berbaik dengan semua negara anggota dan yang ketiga untuk bekerjasama dalam menyelesaikan masalah antarabangsa dan yang keempat ialah menjadi apa pusat bagi mengharmonikan tindakan negara anggota. Jadi itu matlamat dalam piagam PBB dan kita lihat pula sekarang peranan Malaysia dalam PBB. Ha, tadi kita lihat peranan ataupun kita lihat faedah yang kita dapat dalam Commonwealth. Uh, ha, ah sekarang ni kita lihat peranan Malaysia dalam PBB, maksudnya sumbangan kita lah di dalam PBB. Kan? Okay, so banyak kat sini sumbangan kita di dalam PBB. So yang pertamanya ialah kita telah membantu eh dunia ni dalam menyelesaikan konflik antarabangsa. Ah ha, ini satu antara sumbangan kita. Yang kedua kita juga telah menyertai ya, pasukan pendamai PBB untuk menamatkan perang saudara di Kongo pada tahun 1960. Maksudnya di sini kita hantarlah pasukan uh, tentera kita untuk menjadi pasukan pendamai PBB dan kemudian yang ketiga kita juga telah mewakili ya pasukan pengaman PBB di Namibia pada tahun 1989 di mana secara langsung di sini akan membantu negara tersebut untuk capai kemerdekaan dan kemudiannya kita juga telah menghantar pasukan pemerhati ya, di sempadan Iran Iraq dan juga Kemboja pada tahun 1990-an malah kita juga telah menghantar pasukan pengaman ke Bosnia Okay, Malaysia juga bersuara lantang di PBB dalam menentang dasar apatik di Afrika Selatan. Sebelum ni, uh, cikgu dah terang mengenai dasar apatik di mana dasar apatik ni adalah kita kata uh, dasar diskriminasi mengikut warna kulit. Di sini di Afrika Selatan ni kita lihat apa yang berlaku orang kulit putih dengan orang kulit hitam sekarang ni dia tidak bercampur di mana dia ada kawasan-kawasan tertentu hanya orang kulit putih dia boleh masuk orang kulit hitam tak boleh masuk. Ini kita kata diskriminasi mengikut warna kulit dah pun berlaku di Afrika Selatan pada waktu tersebut. Dan uh, selain daripada itu kita juga menyarankan uh, agar benua antartika menjadi warisan dunia Jadi dia tak menjadi hak milik kepada sesebuah negara je lah Bila kita kata dia menjadi warisan dunia ni dia menjadi hak milik ataupun kuasa semua negara Kita juga menjadi ahli bank dunia Aa, ini kita tengok bank dunia ni ditubuhkan oleh PBB pada Disember 1945 dan apa manfaat yang kita dapat di situ juga sebenarnya kita dan kita menjayakan rancangan FELDA aa, sebenarnya rancangan FELDA kita pun sebenarnya kita buat pinjaman daripada Bank Dunia. Okey sebab FELDA kita tahu projek yang besar aa, kepada negara kita aa, jadi oleh sebab tu kita lihat kita pun pada waktu ni kita pinjamlah daripada Bank Dunia tersebut dan malaysia juga sangat berpendirian teguh eh dalam memerangi gejala penyalahgunaan dadah dan hasil daripada usur Malaysia juga, satu persidangan antarabangsa telah diadakan di Vienna, Austria pada Jun 1987. Ha, di sini dalam persidangan tersebut, Perdana Menteri Malaysia telah menjadi yang dipertua persidangan tersebut. Ha, yang ini kira kita kata sumangan kita lah kepada dunia pada waktu ini. Malah kita juga dilihat bekerjasama dalam menyertai agensi di bawah PBB contoh di sini kita lihat kerjasama dalam pengeluaran makanan di bawah agensi Pertubuhan Makanan dan Pertanian iaitu FAO kita juga ada kerjasama dalam bidang kesihatan dan perubatan di bawah Pertubuhan Kesihatan Dunia iaitu WHO dan kita juga ada kerjasama dalam bidang sains dan teknologi di bawah Pertubuhan Pendidikan Saintifik dan Budaya Bangsa-bangsa Bersatu iaitu UNESCO. Aa, ini eh kalau kita tak langsung kan kita boleh lihat eh betapa kita punya aa, sumbangan kita pada waktu ni. Selain daripada tu peranan Malaysia dalam PBB juga kita telah dipilih untuk menjadi ahli majlis keselamatan PBB pada tahun 1965, 1989 dan 1999 Ha, ini 3 tahun ni lah kita pernah dipilih menjadi Ahli Majlis Keselamatan PBB. Malah yang lebih kita kata uh, menunjukkan kehebatan kita lagi lah di mana Tan Sri Razali Ismail telah dilantik menjadi Pengurusi Perhimpunan Agung PBB malah beliau juga sebenarnya telah dilantik sebagai wakil khas PBB untuk menyelesaikan konflik politik di Myanmar. Ha, jadi itu pengiktirafanlah kepada kepimpinan a, negara kita selain daripada itu, Malaysia juga kita telah mendesak PBB ya dalam menangani isu Palestin. Di sini secara tak langsung eh, kita telah menganjurkan persidangan antarabangsa tentang Palestin di Kuala Lumpur. Jadi kita rakyat Malaysia ni sepatutnya kita berbanggalah dengan negara kita sebab kita mempunyai apa kita memberi semangat yang besar kepada dunia malah pemimpin-pemimpin kita juga diiktiraf oleh pertubuhan dunia ni okey jadi itu tentang PBB jom kita tengok pula tentang enam iaitu pergerakan negara-negara berkecuali okey apa dia enam ni Okey. enam ni cikgu sebut tadi ya, pergerakan negara-negara berkecuali. Kita dah belajar sebelum ni di mana dalam dasar luar kita. Dasar luar kita bila tahun 1970-an, kita dah mula uh, mengamalkan dasar berkecuali. Jadi bila kita mengamalkan dasar berkecuali tersebut, uh, maka kita pun sertai lah 6 ni. 6 ni mula ditubuhkan pada September 1961 semasa kemuncak perang dingin. So ditubuhkan enam ni. Ahli dia merupakan negara-negara membangun di Asia, Afrika dan juga Amerika Selatan. Dan terdiri daripada 113 buah negara, 16 buah negara pemerhati dan 28 buah negara uh, tetamu jemputan ek okay, macam cikgu cakap tadi ya kita sertai enam ni pada tahun 1970 apabila dasar luar kita berubah kalau sebelum ni kita pro barat anti komunis tapi bila tahun 1970 ni bila kita dah mula tukar kita dasar berkecuali di mana kita berbaik-baik dengan semua negara pada waktu ni kita pun sertailah enam dan matlamat penubuhan enam ni adalah untuk mengekalkan keamanan dunia tanpa sokong mana-mana blok. Sama ada blok barat maupun blok komunis. Okey, itu sedikit latar belakang mengenai enam. Kita tengok pula prinsip perjuangan enam. Okey, ada empat prinsip perjuangan NAM ni. Yang pertamanya adalah untuk mengelak campur tangan asing. Kan kita berbaik dengan semua negara. Tidak campur, kita menghormati kedaulatan negara yang lain. Ha, jadi oleh sebab itulah kita elak daripada campur tangan asing dalam hal ehwal sesebuah negara. Itu satu. Yang kedua, kita menghormati kedaulatan sesebuah negara. Maksudnya kita tak ceroboh negara tersebutlah kita hormati kedaulatan dia. Dan yang ketiga, menyelesaikan pertelingkahan antara negara melalui runingan dan persefahaman. Ha, maksudnya bukan melalui peperangan, melalui runingan dan persefahaman. Dan akhir sekali yang keempat ialah menghormati hak asasi manusia. Jadi ini empat prinsip dalam perjuangan nama. Ha. Eh. So, cikgu ulang sekali lagi. Yang pertama, untuk elak campur tangan asing. Yang kedua, untuk menghormati kerajaan sesebuah negara. Yang ketiga, untuk menyelesaikan pertelingkahan antara negara. Dan yang keempat, ialah menghormati hak asasi manusia. Jadi, itu dalam prinsip perjuangan 6. Okey, kita lihat pula peranan Malaysia dalam 6. So, apa peranan Malaysia ni dalam 6? Dalam sidang kemuncak ke-7 di New Delhi pada tahun 1987, Malaysia telah membuat beberapa usul bagi menjaga kepentingan negara-negara yang sedang membangun. Antara isu-isu yang kita usulkan pada waktu tersebut ialah satu adalah tentang isu Palestin. Yang kedua tentang kerjasama ekonomi dan yang ketiga tentang isu benua Antartika dan dalam sidang kemuncak kelapan pula yang berlaku di Harare iaitu Zimbabwe pada tahun 1988 Malaysia telah mengemukakan cadangan penghapusan dasar apatik di Afrika Selatan apa dasar apatik tadi Adasa diskriminasi mengikut warna kulit Dan Malaysia telah diberi penghormatan Sebagai naik presiden dalam sidang kemuncak 6 Di bergeret Yugoslavia Malah Malaysia juga telah dilantik Sebagai ahli kumpulan 16 Yang membincangkan isu kerjasama politik negara anggota ha, Ini kita lihatlah eh, peranan eh, Ataupun sumbangan kita di dalam 6 Dan kemudiannya kita tengok pula dan kemudiannya, Malaysia juga telah menjadi tuan rumah kepada sidang kemuncak 6 yang ke-13 pada tahun 2003. Semasa kita menjadi tuan rumah dalam sidang kemuncak 6 ni, dalam persidangan ni, dilihat kita telah mencatat penyertaan yang tertinggi pada waktu ni. Dan kita telah berjaya mendaftarkan dua negara baru iaitu Timor Leste dan juga Pulau Catalina di dalam 6 ni malah melalui uh, persidangan ni juga sebenarnya kita telah berjaya menganjurkan satu mesyuarat tidak rasmi OIC uh, melalui persidangan ni dan kemudiannya melalui NAM ni adanya deklarasi Kuala Lumpur di mana dalam deklarasi Kuala Lumpur ni dia menekankan untuk menghidupkan kembali NAM dan penyataan bersamalah tentang kedudukan Palestin dan serangan Amerika Syarikat terhadap Iraq Okey, ini kita kata ini antara sumbangan Malaysia ataupun peranan Malaysia di dalam enam. Kemudiannya kita lihat pula kepada negara-negara selatan. Negara-negara selatan ni dikenali juga sebagai negara dunia ketiga. Ha, maksudnya kita pun sebenarnya adalah negara dunia ketiga. Okey, negara dunia ketiga ni mereka ni kebanyakan negara ni mempunyai persamaan dari segi latar belakang ekonomi dan pernah dijajah oleh kuasa barat malah negara dunia ketiga pada waktu ni kita masih lagi bergantung kepada negara maju. Terutamanya untuk kita nak memasakkan bahan mentah kita. Ha, kenapa kita ni masih lagi bergantung kepada negara maju? Ha, ada sebab dia. Antaranya ialah yang pertamanya sebab kita ni tiada kepakaran dan modal eh, dalam memproses bahan mentah tu jadi barangan siap. Oleh sebab tu kita jual bahan mentah tu kepada negara maju tu. Jadi negara maju tu jadi sebagai pasaran kepada barangan mentah kita lah. Dan yang kedua nya saya tak langsung bila kita bergantung kepada negara maju ni ini telah membawa kepada ketidakadilan dalam syarat perdagangan maksudnya di sini kawalan harga barang mentah dan kadar pinjaman faedah pinjaman ni jadi tinggi jadi pada waktu ni kita terima je sebab tu kita kata di sini membawa ketidakadilan dalam syarat perdagangan. Dan untuk matlamat negara-negara selatan ni, ada dua matlamat di sini. Yang pertamanya adalah untuk mengatasi harga ekspor bahan-bahan mentah ni. Manakala yang keduanya ialah untuk meningkatkan kerjasama ekonomi dan teknikal dalam kalangan negara anggota. Ha, jadi kat sini dia tak bergantung lagi lah kepada negara maju. Jadi ini dua matlamat negara-negara lah, selatan ni. Jom kita lihat pula peranan Malaysia dalam negara-negara selatan ni. So apa peranan Malaysia? Yang pertamanya peranan yang dimainkan oleh kita ialah telah menubuhkan Suruhanjaya Selatan-Selatan. Suruhanjaya Selatan-Selatan ni adalah idea daripada Tun Dr. Mahathir. Aa, semasa sidang kemuncak 6 di Zimbabwe pada tahun 1987 kemudiannya merubuhkan kumpulan 15 atau G15 pada tahun 1989. Sidang kemuncak yang pertamanya diadakan di Kuala Lumpur pada tahun 1990. Yang di dalam negara-negara selatan ni, dia ada projek-projek yang dirancang antara projek yang dirancang ialah yang pertamanya kerjasama dalam bidang sains dan teknologi. Ha jadi dia buat kerjasama dalam bidang sains dan teknologi. Jadi dalam kerjasama ni kita lihatlah iaitu dengan adanya Pusat Pertukaran Data Pelaburan, Perdagangan dan Teknologi Selatan ataupun Source Investment Trade and Technology Data Exchange Center atau kita kenali dia sebagai SIDEC. Ha ini di penubuhan ni di Kuala Lumpur. Kemudiannya menubuhkan sistem keistimewaan perdagangan global atau Global System of Trade Preference iaitu GSTP. Ha, kemudian dia juga telah menubuhkan kemudahan kredit dan mekanisme kewangan untuk pembiayaan perdagangan. Ha, jadi ini antara projek-projek lah yang telah dirancang di bawah negara-negara selatan. Dan akhir sekali kita lihat kepada Pertubuhan Persidangan Islam ataupun OIC. OIC ini mula ditubuhkan pada tahun 1971. Ibu pejabatnya ialah di Jeddah iaitu di Arab Saudi dan idea penubuhan OIC ini datangnya adalah dari idea Tunku Abdul Rahman. Semasa ditubuhkan, ahlinya hanyalah 57 buah negara sahaja dan dia ada 3 negara sebagai pemerhati. Ah, matlamat. Apa matlamat OIC ni? Matlamat OIC yang pertama adalah untuk eratkan hubungan sesama negara Islam dalam pelbagai bidang lah. Eh, eratkan hubungan sesama negara Islam. Dan yang kedua, bersuara dalam satu nada untuk kepentingan umat Islam. Ha, jadi yang kedua, bersuara dalam satu nada. Yang ketiganya ialah untuk mengekalkan perdamaian dalam segala persengketaan antara negara Islam so nak kekalkan perdamaian dan akhir sekali yang keempat ialah untuk memastikan tempat-tempat suci Islam ni dihormati dan tidak dicemari. jadi ini ada empat nah, ada empat matlamat OIC. Kenapa OIC ditubuhkan? Aa, kemudian kita lihat pula sumbangan OIC. Apa sumbangan OIC ni? Aa, yang pertama kita lihat dia telah memberi bantuan eh, kepada negara-negara Islam yang menghadapi masalah. Aa, contohnya, dia telah menghantar pasukan perubatan ke Lubnan, Bosnia dan juga Afghanistan. Dan selain dihantar pasukan perubatan, dia juga telah menghantar bantuan kewangan kepada negara-negara Islam yang kurang maju. Contohnya macam seperti Sudan, Nigeria dan juga Czech. Dan negara-negara yang miskin ni aa, jadi diberi bantuan kewangan. Malah selain daripada tu, OIC juga telah menubuhkan Bank Pembangunan Islam. Aa, jadi bila adanya Bank Pembangunan Islam ni membolehkan adalah perkhidmatan kewangan. Maksudnya pinjaman eh, antara negara-negara anggota ni dia boleh pinjam di Bank Pembangunan Islam ni. Uh, selain daripada itu, kita lihat pula eh, sumangan Malaysia dalam OIC. So, apa sumangan Malaysia di dalam OIC? Banyak sumangan Malaysia ni dalam OIC ya. Eh. Yang pertama kita lihat kepada Tunku Abdul Rahman tu sendiri. Di mana Tunku Abdul Rahman yang kita kata apa tadi yang uh, idea penubuhan OIC datang daripada Tunku Abdul Rahman. Jadi uh, Tunku Abdul Rahman telah dilantik menjadi setiausaha agung OIC yang pertama malah kita juga Malaysia juga telah menjadi perantara eh dalam menyelesaikan peperangan Iran Iraq. Kan okay. sebab kita tahu kan antara matlamat tadi kita menyelesaikan masalahlah untuk membawa pada keamanan. Ha, jadi kita menjadi perantara antara dalam menyelesaikan peperangan Iran Iraq. Malah selain daripada itu kita juga telah memberikan sokongan kepada rakyat Palestin dalam perjuangan mereka mendapatkan semula tanah air sebab itu bukan saja dalam OIC kita juga lantang bersuara sama ada di dalam Commonwealth di dalam PBB mengenai isu Palestin ni Malah, kena ingat satu lagi ya, kita tidak berkawan ataupun kita tiada hubungan diplomatik dengan Israel sebagai tanda sokongan kita kepada rakyat Palestine. Ha, selain daripada itu, yang keempatnya, kita juga telah menjadi tuan rumah persidangan OIC iaitu pada tahun 1974 dan 2003. Malah, kita juga telah menganjurkan persidangan menentang pengganas di kalangan negara Islam pada tahun 2002. Ha, so, selain daripada tu, apa lagi sumbangan kita? Kita juga telah buat tawaran beasiswa kepada para pelajar dari negara OIC untuk belajar di Universiti Islam Antarabangsa. UIAM uh, lah. Ha, uh, UIA Malaysia. Eh. Dan kemudiannya, kita juga telah mengesyorkanlah supaya penggunaan kita mengguna mata wang dina emas di kalangan negara Islam dalam perdagangan dan juga kegiatan ekonomi. Ha, jadi ini antara sumangan Malaysia di dalam OIC iaitu kita pernah jadi apa setiausaha agung OIC iaitu Tunku Abdul Rahman, kita menjadi perantara menyelesaikan peperangan iran iraq kita memberi sokongan kepada rakyat Palestin, kita jadi tuan rumah persidangan OIC, kita juga jadi uh, menganjurkan persidangan menentang pengganas, kita tawarkan beasiswa kepada pelajar dari negara OIC dan juga mengesyorkan penggunaan dina emas. Okey itu adalah sumangan kita. Jom kita lihat pula dalam OIC apa pula faedah yang kita dapat, apa kebaikan yang kita dapat apabila kita menyertai OIC. Okey, bila kita menyertai OIC, antara faedah yang kita dapat ialah pinjaman daripada Bank Pembangunan Islam. Di mana di sini kita pinjam daripada Bank Pembangunan Islam ni untuk melaksanakan projek-projek pembangunan untuk kepentingan rakyat. Dan selain daripada itu OIC juga telah memberi bantuan kepada Malaysia untuk menubuhkan UIAM. Malah Malaysia juga telah mendapat penghormatanlah daripada negara-negara anggota kerana amat seriuslah dalam kita memperjuangkan tentang hak dan kebajikan negara Islam. Aa, jadi ini antara kita kata apa faedah yang kita dapat daripada OIC. Satu pinjaman daripada Bank Pembangunan Islam. Yang kedua kita dapat bantuan untuk menubuhkan UIAM ni. Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Dan yang ketiga kita mendapat penghormatan daripada negara-negara anggota. Dengan ini, aa, selesai kita untuk bahagian OIC ini, jadi antara pertubuhan yang telah pun kita sentuh sebelum ni iaitu pertamanya tentang Commonwealth, yang keduanya mengenai PBB iaitu pertubuhan bangsa-bangsa bersatu, yang ketiganya mengenai um, am 6 iaitu uh, pergerakan negara-negara berkecuali, yang keempatnya mengenai negara-negara uh, selatan dan akhir sekali yang kelima adalah tentang OIC. Jadi cikgu harap daripada apa yang kita dah kongsi di sini, kamu dapat menyenaraikan terutamanya dari segi matlamat, apa matlamat setiap pertubuhan-pertubuhan yang kita sentuh tadi. Ada lima pertubuhan ni. So apa matlamat, apa faedah yang Malaysia dapat daripada penyertaan dalam pertubuhan ni dan apa sumbangan Malaysia di dalam, pertubuhan tersebut. Itu je daripada cikgu. Cikgu harap yang cikgu kongsikan bersama kamu ni akan dapat kamu manfaatkan sebaik mungkin dan semoga usaha kita diberkati dan kejayaan milik kita semua. Sebelum tu jangan lupa ya subscribe, like dan share sebab banyak lagi video-video yang lain yang cikgu akan masukkan pada masa yang akan datang. So sekian terima kasih. Berjumpa lagi pada sesi yang akan datang. Bye.